Bagaimana? Cantik tak akak hari ni pakai? Cantik! Okey, so hari ni akak akan tunjuk dia pakai tudung. Tapi hasilnya nanti cantik macam kamu tengok tu ya. Cuma sekarang terhadlah sebab depan kita kan. Nak cermin? Boleh tak sekejap ya, ambil cermin atas meja cikgu? Okay, nampak tak eh? Yang belakang boleh berdiri, yang tengah berlutut. Takut kamu tak nampak eh? Kakak tengah cuba pasangkan kerongsang pada shawl eh? Nampak tak lembut kaki Kak Syairah eh? Nampak boleh adjust bagi muncung-muncung macam kamu kan? Jaga awning. Awning mesti cantik. Tepukan kakak. Cantik? Cantik kan? Last kali yang mahal. Ganang. Okay, terima kasih Hira. Okay, dah tengok kakak pakai shot. Nak tengok apa lagi?